Tan Sri Datuk Seri Utama Dr. Rais Yatim dilahirkan pada tanggal 15 April 1942 di Kuala Kelawang, Jelebu, Negeri Sembilan. Beliau pernah menjadi guru bahasa pada tahun 1964 setelah berjaya menamatkan pengajian dengan memperolehi sijil perguruan dari Institut Bahasa Lembah Pantai, Kuala Lumpur atau kini dikenali sebagai Institut Pendidikan Guru Kampus Bahasa Melayu. Tan Sri Datuk Seri Utama Dr. Rais Yatim begitu signifikan dalam profesion perundangan. Beliau memperoleh ijazah pertama dan ijazah Dr. Falsafah dalam bidang undang-undang masing-masing dari Universiti Singapura pada tahun 1973 dan University of London pada tahun 1994. Beliau memulakan kerjaya politik sejak tahun 1974 sebagai Setiausaha Parlimen Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan Malaysia dan masih aktif sehingga kini. Beliau telah menjadi penasihat sosiobudaya Kerajaan Malaysia dari tahun 2013 hingga 2018 dan merupakan mantan Presiden Universiti Islam Antarabangsa Malaysia atau UIAM dalam tempoh yang sama. Beliau telah memegang pelbagai portfolio pentadbiran kerajaan di bawah 5 orang Perdana Menteri sejak tahun 1974 hingga tahun 2018, iaitu semasa pemerintahan Perdana Menteri Tun Abdul Razak, Tun Hussein On, Tun Dr. Mahathir Mohamad, Tun Abdullah Badawi dan Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak. Antara jawatan dan portfolio yang pernah disandang beliau dalam pentadbiran negara ialah Menteri Kebudayaan Kesenian dan Warisan pada tahun 2004 hingga 2008, Penasihat Sosiobudaya kepada Kerajaan bertaraf Menteri pada tahun 2013 hingga 2018, Pengasas dan Pengerusi Yayasan Ikatan Malaysia Indonesia atau YARMI pada tahun 2013 hingga kini, Pengasas dan Pengerusi Yayasan Budi Malaysia dan Pengasas dan Pengerusi Yayasan Warisan Negara atau YWN. Selama 11 tahun, bermula pada tahun 1976 hingga tahun 1987, beliau mengetuai gerakan anti-dadah di bawah Persatuan Kebangsaan Anti-Dadah Malaysia atau PEMADAM. Beliau juga merupakan Presiden pertama International Federation of Non-Government Organization Against Drug Abuse atau IFNGO. Dalam tempoh 1999 hingga tahun 2003, semasa berkhidmat sebagai Menteri di Jabatan Perdana Menteri dengan portfolio undang-undang, beliau telah melibatkan diri dalam pelbagai usaha berhubung perundangan, pentadbiran anti jenayah, isu-isu penguatkuasaan dan hak asasi manusia. Beliau sentiasa mengutamakan isu-isu hak asasi manusia yang tidak harus dijadikan prinsip-prinsip kehidupan melulu kerana hukum hakam tempatan termasuk tuntutan syariah, adat besam dan kebijaksanaan tempatan wajar mempunyai tempat operasinya di wilayah Nusantara. Tan Sri Datuk Seri Utama Dr. Rais Yatim semasa bertanggungjawab atas portfolio Menteri Kebudayaan, Kesenian dan Warisan telah mengusahakan penubuhan Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan atau Aswara di bawah Akta Parlimen 2004. Beliau juga bertanggungjawab memujukkan Akta Warisan Kebangsaan tahun 2005. Pada tahun 2012, Yayasan Budi dan Yayasan Warisan Negara pula diwujudkan bagi menghidupkan telapak budaya Melayu dalam tamadun asal bangsa Nusantara. Tan Sri Datuk Seri Utama Dr. Rais Yatim juga aktif dalam menulis dan memberi syarahan berkaitan undang-undang, sosiobudaya dan hal ehwal luar negeri. Sehingga kini, beliau telah menghasilkan ratusan rencana sejak tahun 1963 dan beberapa buah buku ilmiah. Antara hasil tulisan beliau ialah Rule of Law and Executive Power in Malaysia 1995, King Gas, A Man of His Time pada tahun 2012, Tunku, Still the Greatest Malaysian pada tahun 2012, Pantun dan Bahasa Indah, Jendela Budaya Melayu pada tahun 2013, Adat, The Legacy of Minangkabau pada tahun 2015. Pada tahun 2010, Tan Sri Datuk Seri Dr. Utama Dr. Rais Yatim dianugerahi tokoh buku oleh Persatuan Penerbit Buku Malaysia dan pada bulan Oktober 2016, Tan Sri Datuk Seri Utama Dr. Rais Yatim sekali lagi dianugerahi gelaran Dr. Honoris Causa daripada Universiti Andalas, Sumatera Barat, Indonesia.
Kebertokohan beliau sebagai seorang yang kerap menjelajah ke merata kawasan di Indonesia, Brunei, Singapura dan selatan Thailand dengan membawa falsafah kekitaan, masyarakat serumpun dan aktif memperjuangkan bahasa Melayu sebagai bahasa wilayah Nusantara dan antarabangsa di samping menjadi bahasa ilmu, bahasa perdagangan dan lingua franca. Majlis dengan bangganya mengalung-alungkan kesudian yang berbahagia Tan Sri Datuk Seri Utama Dr. Ais Yatim sebagai perasmi seminar antarabangsa susastra Bahasa dan Budaya Nusantara 2019. Dengan ini, Sutra 2019 mempersilakan yang berbahagia Tan Sri untuk menyampaikan ucapan perasmian.